Kerajaan menyasarkan jangkitan COVID-19 berkurangan sehingga 1,000 kes sehari pada Oktober ini. Bagaimanapun, menurut Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, sasaran itu hanya dapat dicapai sekiranya program vaksinasi dapat menepati sasaran seperti yang dirancang. Walaupun Perintah Kawalan Pergerakan PKP bukan penyelesaian, tetapi ia memberi ruang kepada Kementerian Kesihatan untuk menguruskan pertambahan katil dan ubat-ubatan di hospital. Dan kita lihat dalam jangkaan kita, kalau dos yang kita boleh beri sehari ialah 100 kes, 100,000 vaksinasi, iaitu warna coklat. Dan juga kalau kita boleh laksanakan dos seharian ialah 150, iaitu dos kedua di satu kawasan, kita boleh anggarkan, iaitu unjuran menunjukkan kes akan menurun, iaitu pada akhir bulan 11 ataupun pertengahan bulan 11. Next slide please. Kalau kita lihat pula, kalau unjuran kita ataupun purata kes yang keberkesanan adalah 80%, dan kita boleh laksanakan 150,000 vaksinasi sehari untuk dos kedua, iaitu pada warna biru, dan kita jangkakan pada bulan 10 kita boleh turunkan kes kurang pada 1,000. Dalam pada itu, katanya, Labuan menjadi contoh terbaik kawalan jangkitan dengan pemberian vaksin kepada penduduknya. Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Malaysia mensasarkan untuk memberikan suntikan vaksin sehingga 400,000 sehari kepada penduduk di Selangor bagi mengekang penularan COVID-19.